sekarang. Ha, sebab kenapa? Sebab saya nak anda tengok semula di alright, saya nak anda tengok semula di YouTube channel Kimi Abdullah. Alright, sebab kenapa? Inilah peluang untuk you recap balik, recall balik apa yang you dah belajar selama ini. Okey? Boleh-boleh? Boleh. Ramai pun. Boleh ke boleh? Boleh. Ah, awesome. So, hari ini you akan belajar banyak perkara related to marketing. Right? So, expect hari ini you akan ubah cara you melihat sesuatu keadaan. To my expectation yang pertama. Expectation kedua adalah you apply apa yang saya ajarkan. Takutlah saya lain macam legging je tu. Okay, Wan, kita dah habis dah menjawab sesi tu. Aduh, tapi saya suka semangat tu. Kita bagi tepukan kepada Wan Kaya. Alright, fantastic. So, saya nak you apply ilmu yang saya bagi. Dahlah percuma. Kalau tak apply, saya pun tak tahu macam mana nak sampaikan lagi. Alright. So, yang ketiga, saya mengharapkan segala maklumat yang saya berikan pada hari ini, you tulis dalam buku nota you. Siapa nak tahu kenapa saya suruh bawa pen berwarna? Ni. Okey, orang je nak tahu. Okey, dua orang. Okey, tapi dua orang ni saya PM eh. Alright. Kenapa saya minta pen berwarna kalau nota you tak menarik? Macam mana you nak tertarik membaca balik? Tolong tulis. Kalau nota you tak menarik, macam mana you nak tertarik untuk baca balik? Sebab tu you perlukan pen berwarna. Sebab tu you perlukan corak-corak, doodling ke visual and so on. Kalau you kreatif lah. I believe ada setengah orang tu dia nak menulis saja. But it's okay as long menarik untuk you baca balik. Boleh-boleh? Boleh. Alright. Saya nak tengok kat sini. Saya nak tengok ada tak Teacher Wati kat sini? Ha, Teacher Wati. Oh, yes. Teacher Wati. Ha, mana Teacher Wati? Hai, Teacher Wati. Saya ke. Dengar tak? Okay. Saya nama you dan co-host, boleh tak bantu saya untuk spotlight sekejap Teacher Wati? Ha, saya nak panggil Teacher Wati. Boleh tak you guys bagi tepukan kepada Teacher Wati dahulu? Dengar tak suara ai? Dengar. Okey, boleh tak aku host untuk spotlight Teacher Wati dahulu? Ai tengah cari nama dia Kimi. Teacher Wati. Pakai nama apa teacher? Teacher Wati juga. Teacher Wati juga. Alright, saya cuba cari juga Teacher Wati. Okey, Teacher Wati, what is your expectation untuk hadir pada sesi hari ini? Hai, assalamualaikum. Selamat pagi semua. Thank you so much Tuan Kimi atas jemputan. And of course, today I expect to get to learn something new, okay, about marketing. Dan I doakan juga I punya Oilicious team untuk belajar lebih banyak lagi teknik-teknik marketing. I understand that most of the people who join your class today is all from different background, betul? Congratulations sebab habiskan hari Sabtu pagi anda bersama Tuan Kimi. Dan untuk mereka yang belum mengenali saya lagi, saya adalah Teacher Wati. I'm the founder of Oilicious Team, an independent distributor of Young Living Malaysia, and we are the largest and biggest network. Alhamdulillah, di bawah organisasi Oilicious, kami mempunyai lebih daripada 200,000 ahli. Dan banyak-banyak adalah from Oilicious, dan mereka belajar banyak daripada Tuan Kimi Abdullah. I understand that. And thank you so much again. I'm looking forward to learn from you as well today, Tuan Kimi, insyaAllah. Alright, kita bagi tepukan kepada Teacher Wati dahulu. Fantastic. Terima kasih banyak Teacher Wati kerana hadir pada sesi hari ini bersama Oilers-Oilers yang lain. Okay, so please, saya nak minta bantuan anda. Saya nak tengok ada tak handphone kat tangan? Saya nak tengok handphone anda sekejap, ada tak? Alright, handphone ni tolong WhatsApp dahulu. Team anda bagi tahu mereka dalam group, "Woi, masuk sekarang." Right? Bagi tahu team anda masuklah sekarang. Kita dah bermula usahawan yang pandai jaga masa akan mudah jaga duit. Tolong tulis dalam buku nota anda. Usahawan yang pandai jaga masa akan mudah jaga duit. Tolong tulis dalam buku nota anda. Saya nak anda ingat sampai mati. Ini adalah pesanan daripada maha guru saya.
usahawan yang pandai jaga masa akan pandai jaga duit. Saya nak tanya you guys. You guys kenal Ustaz? Pernah dengar, pernah tahu mana-mana Ustaz? Tahu. Pernah tahu siapa itu penyanyi? Apa itu penyanyi? Tahu. Alright. Pernah tahu trainer macam saya? Trainer? Ya, tahu. Mereka tahu. Semua buat duit melalui masa. Okay. So, betul? Kalau you tak tahu value masa you, cuba kira sekarang. Ha, ini saya bagi tahu dulu. Saya nak set expectation eh. Cuba tengok berapa gaji anda sebulan. Siapa tahu gaji anda sebulan? Ke ada yang tak tahu? Berapa yang gaji aku sebulan? Aku rasa last aku gaji dalam 20 juta kot. Tulis 20 juta gaji sebulan. Dan tengok berapa hari you bekerja dalam masa sebulan. Saya bekerja 20 hari dalam sebulan. Dan masa 20 hari tu 20 juta saya bagi 20 hari. Tapi tak ada gaji saya 20 juta. Alright. Tapi berapa gaji saya tu saya bagi 20 hari. Saya bahagi lagi 60 minit. Dan saya akan acknowledge satu minit saya bersamaan berapa ringgit. So, kalau you tahu berapa gaji you setiap minit, you takkan simply buang masa. Right? Ini adalah pengajaran yang diajarkan oleh mentor-mentor saya. Basically, mentor saya ramainya Indian, Chinese. Chinese macam mana? Cina Bukit. Jujur saya cakap. So, cara saya basically Cina Bukit. Right. So kalau you rasa training saya hari ini sedikit keras, sedikit kasar, saya mohon maaf in advance sebab saya telah dilatih untuk menjadi sedemikian dan membuatkan karakter saya keras dan solid untuk jadi usahawan yang kebal. Right? Tolong tulis dalam buku nota anda. Usahawan yang kebal maksudnya macam mana masalah yang you hadapi, insya-Allah you boleh harungi. Tentu. Yang kedua, rugi macam mana pun you hadapi, you tetap nak lalui. Right? Nombor tiga, teruk macam mana pun keadaan you sekarang, apa yang you buat untuk masa hadapan. Itu adalah usahawan yang kebal. Boleh-boleh? Boleh. Alright, fantastic. So, this is our agenda today. Ha, saya suka energi hari ini. Kita ada dua agenda kita nak go through. Pertama, macam mana nak create great marketing. Dan nombor dua adalah, ni saya nak panggil partner saya nanti ni. How to create marketing budget. Okay. So, are you guys ready? Ready! Fantastic. Wah, Puan Mahani berasa asap kamera dia. Alright. Saya nak padamkan screen sekejap. Saya nak screenshot dahulu. Ha. Okay, switch on video. Jom kita ambil gambar dahulu. Okay. Co-host nanti bantu saya untuk accept audience. Saya nak ambil gambar dahulu. Okey. Ha, sila senyum. Ada yang tak lukis kening lagi? Alamak, terlupa lukis kening. Tuan Joe dah lukis kening? Alright. Senyum. Satu, dua, tiga. Okey, sekejap. Dah banyak hari ni, banyak hari ni. Satu, dua, tiga. Okey, satu lagi. Satu, dua, tiga. Lagi dua. Satu, tiga, dua. Lagi satu, satu, satu. Lagi. Ah, senyumlah korang sampai habis. Alright. Habis dah. Alhamdulillah hari ini kita ada dekat 30,000 participant. Wow. 30,000 semua check. Eh, ramai hari ini. Ah, hari ini tak ada sampai 30,000. InsyaAllah. Coming soon 30,000. So, ini adalah tentang, saya akan ceritakan dulu tentang macam mana nak create great marketing. Sebelum tu saya kenalkan diri dulu sedikit sebanyak tentang diri saya. So, ini adalah certification yang saya dah lalui sepanjang proses saya untuk menjadi seorang professional trainer. So, first point. Ha. Boleh saya mulakan? Boleh. Alright. Tolong tulis dalam buku nota anda. Semua orang nak sales. Setuju? Setuju. Alright. So, bila you nak sales, caranya adalah you kena buat advertising. You kena buat pengiklanan. You kena buat iklan, baru you dapat sale. Alright? You takkan boleh buat iklan. So, you takkan boleh buat marketing dan you harapkan sale. You kena buat iklan untuk buat sales. So, tapi kalau you nak buat iklan, dia perlu dimulakan dengan proses marketing. Jom kita teruskan dengan proses marketing. First thing first. Alright? First thing first. You kena tahu dulu kenapa you nak kena buat marketing. Alright?
you kena tahu kenapa you nak kena buat marketing. Penting ke nak kena buat marketing ni? You kena tahu dulu. Alright? Selepas you tahu kenapa nak kena buat marketing, dan make sure you kena tahu marketing tu nak buat untuk produk yang mana satu. Saya ambil contoh. Young Living ada berapa banyak EO? Banyak tuan. Banyak. Banyak. Ada dalam 20 juta ada kan? Banyak tak tu tuan? So you kena pilih salah satu EO yang you nak buat marketing. You kena pilih. Bukan semuanya. Contoh, you ada Copaiba, you ada Peppermint, you ada Rose. You kena pilih satu dahulu EO untuk buat marketing. Alright? Jangan tabu semua. Alright? So, bila you dah dapat satu produk, contoh EO, contoh produk makanan, you baru buat proses retort dengan Tuan Joe, dan you ada rendang, samosa, you ada curry puff, you kena pilih satu produk dahulu untuk buat marketing. Selepas you dah pilih produk, you kena pilih audience. You bayangkan, saya nak jual kepada semua suri rumah. Dan inilah bakal suri rumah anda. Ramai tak gagak? Ramai ke? Ramai. Ramai gila. Ramai gila. Kawin apa ni? Sampai 100 stadium. Inilah klien anda. Kalau macam you tengok dalam gambar, blur kan? Betul? Ya. Blur kan? So, blur-blur ni lah you punya klien. You punya prospect. Alright? You takkan nampak klien you kalau you nak jual kepada semua orang. Tolong tulis dalam buku nota anda. Everybody means nobody. Alright? Everyone means no one akan pandang iklan you. Sebab you target kepada semua orang. Saya nak jual curry puff saya kepada semua suri rumah. Oh, dia pun suri rumah. Orang pengantin ni. Oh, yang belakang tingkat 2 tu pun suri rumah nanti tu. Dia dah tak bekerja, suami dia marah nanti. Right? Oh, nak jual ni. Oh, dia pun ada anak. Saya nak jual kepada semua ibu yang ada 3 orang anak. Basically, separuh dewan ni semua 3 orang anak. Alright? So, you kena specific. Alright? Everybody means nobody. Everyone means no one. Dapat-dapat? Dapat. Kalau tak dapat, you ingatlah gambar ni. Kalau you nak target kepada suri rumah, you tengok gambar ni bela-bela. Macam itulah klien you. Bela-bela semua. Bela katak, bela cicak, bela biawak, semua dibela. Alright? Seterusnya, bila you dah tahu kenapa nak kena buat iklan, you dah tahu produk apa yang you nak bawa, yang you nak ketengahkan, you dah tahu siapa detail customer, alright, niche customer you, then you baru susun, you kena fikir dulu macam tadi kenapa, apa dan siapa, dan kemudian plan macam mana nak buat, kemudian execute. Ini tulis dalam buku nota anda. 90% usahawan hanya pandai merancang tetapi tidak melaksanakan. Alright? 90% usahawan hanya pandai merancang tetapi tidak melaksanakan. Right? You tak buat, you rancang, you tak buat, you tak dapat hasil. You rancang, you tak konsisten, tak dapat hasil. You rancang, you tak upgrade cara you yang salah tu, you pun tak dapat hasil. Right? So execution, practice, action, benda tu sangat penting. Alright? Seterusnya, ini adalah marketing. Bila you nak buat marketing, dia bukannya apa yang betul. Tolong tulis dalam buku nota anda, marketing adalah tentang apa yang menarik. Right? Marketing bukan buat apa yang betul, tetapi buat apa yang menarik. Right? You nak tahu tak, siapa pelukis yang pelukis hebat sama-sama tu dengan you rasa? Siapa kenal? Leonardo. Sorry? Da Vinci. Alright. Dia cakap apa tau? Dia kata kalau art, kalau seni tu kena ikut exactly muka orang tu. Baik ambil gambar saja. Baik snap picture saja. Right? Marketing is something yang berseni. Alright, you kena create seni marketing. Right? Agak-agak susah tak nak create seni marketing? Susah.
Susah. Susah. Sebab susahlah tak ramai orang berjaya. Tolong tulis dalam tanda tanda. Sebab susahlah tak ramai orang berjaya. So you kena pertama sekali untuk jadikan senang, pertama sekali kena ada kesedaran. Tolong tulis dalam tanda tanda. Pertama sekali ada kesedaran. So hari ni you dah sedar kan? Ke you baru nak cuci muka? Hari ni dah sedar kan? So selepas ada kesedaran, you kena ada ilmu. You kena ada knowledge. Dan nombor tiga, for sure kena ada execution. Kena ada tindakan. Dapat-dapat? Dapat. Seterusnya, kita wrap up dahulu. Marketing, you berkonsepkan sebenarnya apa yang saya bantu tadi adalah berdasarkan 3A. Alright. Pertama, attraction. Kedua, attention. Ketiga, affirmation. 3A ni wajib dilakukan untuk you dapat sale. Untuk you dapat duit. Pertama, dapatkan attraction dia. Dia tengah jalan, apa benda tu? You dapatkan attraction dia. Sama ada dapatkan mata atau dapatkan telinga. Sebab tu, Tuan Razif dan juga Puan Fatimah, Puan Fatimah Wati beritahu, switch on video, boleh perkenalkan diri untuk you guys boleh nampak each other dan boleh dengar suara each other. That is marketing. Alright? Dan kemudian bila you bercakap, nampak tak Puan Wati tadi, terus dapat job. Sebab you dah dapatkan attention kepada siapa yang mendengar. Then for sure, Puan Wati, please close the deal and let me know untuk key in. Alright? Thank you so much kepada usahawan yang hadir dan buat sesi open networking tadi. Alright? Siapa nak tahu satu bonus? Saya nak share dulu satu bonus. Nampak pun siapa yang nak tahu satu tips untuk bonus untuk saya bantu anda? Okey, tak ramai. Saya nak. Tuan Razif, yang mana angkat tangan ni kita masuk dalam breakout room ya. Saya beritahu dalam breakout room. Terima kasih, Tuan. Tak ada. Tuan Razif jangan buat. Tuan Razif kan buat kan, tapi korang yang lain tak dapat ilmu ni. Okey, tolong tulis nota ni. Usahawan, kalau you nak pergi ke chapter seterusnya, kalau you nak pergi ke next step, kalau you nak pergi ke dunia seterusnya, you perlukan relationship. Right? Ini satu key of business yang ramai orang tak tahu. Key of sales, yes, marketing. Alright? Key of business growth adalah networking. Tolong tulis dalam buku nota anda. Alright? Kalau you nak bernetwork, you nak bernetwork dengan siapa? Binatang atau pokok atau kenderaan? Agak-agak dengan siapa? Ya, manusia. Dengan manusia. So kalaulah you pemalu, alah saya pemalu. Dan susahlah you nak buat bisnes. Alright? Alah saya introvert. So tak apalah pandang macam ni pakai cap, pergi masuk dewan. Sebab itulah orang tak kenal you. Orang tak kenal macam mana orang nak kenal bisnes you. Alright? So sebab tu dalam mana-mana training, kalau you pergi after this, pertama sekali, tolong tulis dalam penuh tanda. Pertama sekali. Alright? Tolong bawa muka. Pertama sekali. Kenapa bawa muka? Ada yang pergi training pakai suit PPE. Puan Hidayah tahu. Pakai suit PPE. Maksudnya pakai telkong. Pergi training. Kemain. Pakailah lawa-lawa. Alright? Bawa muka. Colik-colik pula. Solik. Alright, solid muka you. Calik. Dia nak short form kan jadi colik pula. Alright, calik muka you. Indahkan muka you. Cantikkan muka you. Jual muka. Kemudian, for sure jual you punya nama. Sebab tu pentingnya business card. So, kalau dalam Zoom tak ada business card, you rename nama you. Nama, expertise, nombor telefon. Itu maklumat asas dalam business card. Untuk perkenalkan diri. So kalau you jenis tak nak malu, jangan tanya kenapa sales you tak masuk. Alright? So please, sekarang juga saya nak anda rename nama anda, nama, kepakaran anda dan juga nombor telefon anda. Letakkan business card anda di ruangan nama anda. Alright? Boleh saya teruskan? Boleh tuan. Alright. Terima kasih. Seterusnya, bila you dah tahu macam mana nak dapat gambaran dan nak buat marketing, you akan buat prospecting. Prospecting ni lah dia punya secret sauce. Alright? Untuk you buat advertising. Okay, saya teruskan. You guys tahu tak apa ini? Tahu. Apa ni?
Corong. Corong. Ini yang tahu ni zaman-zaman dinosaur je ni. Saya macam saya bilenial. Right? Yang tahu ni rasanya umur dah dekat 186 tahun ni. Betul. Okay. Ini adalah corong minyak. Ibarat purba ni Cik Kimi. Ni zaman-zaman purba je. Zaman sekarang tak ada. Okay. Ni corong minyak. Inilah prospecting. You kena funnelkan klien you. Alright, you kena funnelkan basic saya beritahu, tolong tulis. Pertama sekali, you kena tahu industri apa yang you nak target. Industri medical, industri F&B, industri training, industri apa lagi. You kena target industri dahulu. Kedua, you kena target profession. You dah tahu industri, contohlah medical. You nak target siapa? Doktor. Doktor apa? Doktor pakar. Pakar wanita, pakar bedah, pakar bius, pakar apa lagi, pakar otak. So you kena target profession. Dan yang ketiga, alright, you kena target position. Alright, kena target position. Profession, position berbeza. Accountant, position apa? Senior executive, manager atau CFO. You kena target position. Dan for sure, you kena target jantina. Alright, dah target jantina, target apa? Target dialect. Bila you dah target dialect, contoh, you orang Kelantan, nak target Nogori. Oh, apa korno wajang? Wah, dah bersepah cakap. Bila you nak target orang Nogori, you gunakanlah bahasa atau influencer orang negeri. Right? So, last but not least, you kena tahu umur mereka. Dan baru senang untuk you buat announcement. You buat marketing, you nak sampaikan. Alright, baru senang you nak menjerit, hey Dr. Pakar, umur 30, dialect Nogori. Baru senang you nak jerit. Right, sebab you dah tahu kepada siapa you nak jerit, kepada siapa you nak buat marketing, kepada siapa you produk you. Right, seterusnya, bila you dah tahu you nak sampaikan kepada siapa, sampaikan kepada ramai kelompok yang you target. Alright, sebab kenapa? Proses funneling dia ada skala dia. Dia ada punya skala, dia ada peringkat dia. Alright? Kalau you nak 3 customer yang membeli EO you, you kena target at least 3 kali ganda atau 5 kali ganda untuk orang berminat. Alright? Orang membeli nama dia klien, orang berminat nama dia prospek. Orang yang you target nama dia leads atau targeted audience. So you kena bercakap depan ramai targeted audience untuk tarik mereka jadi prospek, tarik mereka punya attention untuk berminat dengan apa yang you nak jual, berminat dengan apa offer yang you nak bagi, berminat dengan diri you dan berminat dengan produk you. You kena tarik mereka, kecilkan dulu mereka. Selepas you kecilkan mereka, grab dia. Alright? Grab dia. Jaga hati dia. Faham? Faham. Tengok Mr. Bean tu. Lama dia grab pun. Alright? Saya bagi contoh. Alright? Untuk you dapat audience macam ni, saya nak tengok dulu berapa ramai yang nak audience ramai. Siapa nak target kepada ramai orang? Tak ramai rupanya. Okay, fantastic, ramai. Rupanya ada next page, saya baru perasan. Alright, bila you nak target kepada ramai orang, you kena duduk dalam bilik yang betul. Alright, you kena duduk dalam bilik yang betul. Saya nak tengok screen anda. Siapa yang ada telefon? Tengok telefon anda sekarang sekejap. Siapa yang on pakai telefon, yang angkatlah. Alright, mana yang ada telefon, cuba tengok kat sini. Saya nak bantu perkenalkan bisnes anda kepada ramai usahawan. Nak ke nak? Nak. Alright, kalau nak ambil telefon anda, buka QR code. Alright, buka QR scan tu. Saya nak bantu anda perkenalkan depan at least 60 orang usahawan. Okay. Sila scan QR code. Ini adalah usahawan yang seriously buat bisnes. Scan QR code ini untuk saya bantu perkenalkan bisnes anda kepada CEO circle saya yang dinamakan BNI Success. I believe dalam ni ada ahli BNI Success. Alright? So, saya nak anda ceritakan bisnes anda kepada mereka. Pertama,
untuk you dapat perkenalkan bisnes dan juga diri you. Yang kedua, untuk you dapat value daripada orang yang you berkenalan. Sama macam sesi open networking tadi. You dapat kembangkan bisnes you. You dapat kabel atau kenalan untuk kembangkan bisnes you. You dapat jual produk you kepada kenalan mereka. Target benda tu dalam sesi BNI meeting ini. Alright. Saya nak bantu anda. Siapa yang nak saya bantu sekali lagi? Saya. Alright, fantastic. So scan BNI code ni dan dia ada fee RM30. Ini bukan program saya ya. Ini adalah program BNI. Alright. So saya duduk dalam platform ini bersama Puan Siti Rohani, Tuan Joe, Puan Fatima, Tuan Razif and few other more. Alright. Cuba saya nak tanya. Mana Puan Siti Rohani? Puan Siti? Ya. Yeah. Puan Siti, dah berapa lama you duduk dalam BNI? Kurang 4 tahun. 4 tahun. Kenapa lama sangat duduk dalam BNI ni, Puan? Kenapa duduk lama sangat dia? Sebab saya suka dia punya konsep kita apa, givers gain, dan konsep berbisnes secara berjemaah. Bisnes secara berjemaah. So kalau you nak value ni, tuan-tuan dan puan-puan semua, scan QR code ni, nanti saya, Puan Fatimawati, Datin Fazmi dan juga Tuan Aziz akan bantu anda di dalam WhatsApp group BNI Corporate Meeting. Boleh-boleh? Boleh. Alright, saya teruskan. So ini adalah siapa yang you kena target. Saya nak tanya, jiraf sebenarnya kecil ke besar? Besar, Tuan. Besar. Tinggi. Samalah maksudnya dengan kalau you fokus kepada certain individu, specific, very narrow, very niche, sebenarnya individu tersebut sangat berduit, sangat mampu, sangat nak dengan produk you. Cumanya you kena tukar perspektif you melihat sesuatu keadaan. You kena target specific. Tak ada lagi everyone, tiada lagi everybody. Alright? Go specific. Alright? Saya ambil contoh. Saya nak tanya, siapa yang ada kucing kat sini? Alright, ramai ada kucing kat sini? Siapa yang ada kucing type saya di ruangan chat room? Saya nak tengok, berapa ramai ada kucing? Siapa yang ada kucing saya nak tengok di ruangan chat room? Okay. Puan Alia, Puan Ayin, Puan Odi, Puan Ina, Puan Tasha, Puan Najah, alright, Puan Mahani, Puan Alia. Saya nak tanya, you guys yang ada kucing ni, alright, thank you. Wee Yu Yud? Ui, nama dia, Wee Yu Yud. Alright. Puan Syakira, okay, thank you. So, yang ada kucing kat sini, saya nak tanya, you nak beli makan kucing, you jual pada kucing atau you jual, you minta pada kucing atau you minta pada penjual makanan kucing? Kacau betul-betul tau. Penjual makanan kucing. Penjual makanan kucing. So, kat sini, saya nak you faham. Kalau you nak buat training, you target orang muda. Yang you kena target adalah dia punya coordinator, dia punya lecturer, bukan student. Sebenarnya you target pada decision maker. Alright? So, kalau betul you nak dapat marketing yang terbaik, you kena tahu siapa individu yang you kena approach. You kena approach siapa sebenarnya? Kucing ke manusia? Manusia. Ada ke manusia kat situ? You kena jual pada manusia. You kena perkenalkan diri pada manusia untuk you dapat kemaskan ayam ni. Alright? So kalau you nak jual produk you, nak jual business you, nak jual service you, target kepada decision maker. Tolong tulis dalam penuh tanda. Target kepada decision maker. Sebaiknya decision maker tersebut adalah paymaster. Alright? Decision maker tersebut adalah paymaster. Sebab kenapa? Mereka lah yang akan membayar untuk orang lain guna servis you. So kalau you nak beli makanan kucing, you pergi approach owner kucing untuk bagi kucing-kucing you kenyang. Tetapi nasiblah kalau kucing tu tak nak makan makanan you. Right? So kalau nak kucing makan brokoli, belilah produk Puan Siti Rohani. Ada biji brokoli katanya tadi. Alright. Supaya dia tak jual. Jadi awet muda. Okay. So kat sini, saya nak you guys faham. You target kepada orang yang betul, you akan dapat duit yang betul. Saya ulang balik.
you target kepada orang yang betul, you akan dapat duit yang betul. Right? Abaikan muka yang belah kanan tu, saya pun tak kenal siapa. Alright, ini gambar saya, saya rasa tahun 1423 kot. Saya rasa lah. Lama 1423. Lama dah tu. Alright, dan saya target kepada my ex-boss. I was an architect. Saya adalah seorang arkitek untuk pengetahuan ni, guys. Dan bos saya adalah Dato Dr. AR Luciano Miri, specialist in high-rise building, specific untuk perhotelan. Bila saya nak job, saya target kepada orang yang betul. Saya target kepada orang yang betul, saya target kepada decision maker yang betul, saya target kepada paymaster yang betul, saya dapat duit. Faham? Faham. Alright. So, saya nak tengok sini. Berapa ramai yang faham apa yang saya sampaikan? Faham. Faham. Okey. Sorry? Faham. Faham. Ah, faham. Okey. Saya nak tengok. Saya nak tengok di dalam ruangan komen. Apa yang you guys faham? Tulis satu perkara yang you guys faham di ruangan komen. Saya nak tengok. Faster. Alright? Saya nak tengok apa yang you faham di ruangan komen. Target orang, owner. Okey, bagus. Lagi siapa? Target yang betul. That's great. Okey, jual kepada owner. Yes, decision maker. Okey, correct client. Target betul. Okey, pilih market yang betul. Specific market. Yes, exactly. Alright? So, okay, bagus. I believe semua orang faham. Yes, marketing is art. Okay. So, ini adalah seterusnya. Saya nak panggil Puan Julaiza. Puan Julaiza dengan sini. Oh, Puan Ju. Ya, saya. Ah, okay. Kalau Puan Ju ada, saya nak Puan Ju share experience. Puan Ju boleh? Experience sepanjang bersama dengan Tun Kimi ke? Yes, exactly. Puan Julaiza adalah seorang unit agency manager pro BSN BJB. So, Puan Ju, selama you di dalam program saya, apa yang you belajar sebenarnya? Saya bermula dengan Tuan Kimi pada bulan 6. Saya awal bulan 6 dah, hampir dah lebih 4 bulan lah. Banyaklah pengalaman yang saya dapat daripada saya, sebab saya expect saya nak belajar biasa-biasa, tetapi saya dapat yang luar biasa. Alright, okay, you dapat luar biasa. Luar biasa tu, terutama saya nampak kat sini, saya punya peningkatan dari jualan produk, daripada production saya lah berbanding dengan tahun lepas. Wow. So, naik kepada 200%. So, dalam tempoh 4 bulan, saya punya kenaikan production saya sebanyak 144,000. Berapa? Sorry? 144,000. 4 bulan 144,000? Ya. Boleh tak kita bagi tepukan kepada Puan Julaiza dahulu? Siapa yang nak sales macam Puan Ju? Saya. Puan Ju, apa yang saya ajarkan nak dapat sales macam you, Puan Ju? Banyaklah sebenarnya. Cuma kalau orang tak join kelas-kelas Tuan Kimi, peringkat permulaan saya macam rasa nak cakap tak confident tu, dia so-so lah, half-half lah. Sebab, yelah, macam saya jenis orang yang nak belajar. Dan saya akan pegang saya punya keinginan saya. Contohnya, selagi aku tak habis belajar, aku tak akan percaya kepada owner-owner kat luar. Ramai juga kat luar kata, tak payahlah masuk ni kan. Sama juga. Tapi jenis saya, selagi saya tak belajar, selagi saya tak dapat tahu apa yang saya dapat, saya akan cuba. Jadi dah hampir, sekarang dah masuk 5 bulan lah. Saya bersama dengan Tuan Kimi. Saya nampak apa yang orang cakap dekat luar tu sebenarnya, just hanya mungkin untuk menjatuhkan saya, menurunkan semangat saya. Sebab di dalam kelas tahun ini, kita berada dalam circle yang sangat-sangat positif. Saya dapat banyak, pertama sekali saya dapat banyak sangat prospek yang high ends. Saya banyak bantu sebenarnya Puan Ju. Betul tak, setuju tak saya cakap, saya ajar you untuk target kepada orang yang betul. Ya, betul. Itu sebenarnya. So fokus pada siapa kita punya target kita, target market kita. So kat sini sebenarnya, contohlah sebelum ni, saya terjah saja. Tetapi saya rasa benda tu buang masa. Jadi bila saya belajar dengan Tuan Kimi, yang saya dapat adalah fokus target yang betul. So saya dapat ajar kepada saya punya tim saya. Dan alhamdulillah hari ni tim saya join. Okay, alhamdulillah. So sebenarnya, why saya suruh mereka masuk kelas setiap kali kelas Tuan Kimi,
sebab ada bonus yang Tuan Timmy akan bagi. Okay? Alright. Fantastic. Sebenarnya, so you all memang kena follow lah Tuan Timmy. Kalau okay, tak follow memang rugi. Awesome. Boleh tak kita bagi tepukan kepada Puan Julaiza? Fantastic. Terima kasih Puan Julaiza. Saya doakan Puan punya sale terus meroket. Saya jumpa Puan pada Sabtu next week. Saya bantu secara fizikal pula. Saya dan juga Puan Fatimawati dan juga Datin Fazmi akan turun ke ofis Puan Julaiza yang terletak di Johor Bahru untuk bantu groom lagi bisnes Puan Ju. Ini bonus saya bagi pada orang yang betul-betul nak buat. So siapa yang ada di JB, please let me know. InsyaAllah saya boleh jumpa anda juga. Okay, saya nak tanya kat sini, berapa ramai yang nak sales macam Puan Julaiza dalam short period? Yes. So, pertama sekali apa yang you perlukan? Tolong take note. Pertama sekali apa yang you perlukan adalah you kena tahu kenapa you nak buat benda. You kena tahu the reason. Apa big why you? Kenapa you nak buat betul-betul? Right? Yang kedua, you kena tahu you nak buat ni target kepada siapa. You kena tahu siapa nak berurusan dengan you. Dan nombor tiga, you kena tahu berapa kerap you kena buat, berapa banyak you kena buat, berapa kuat you kena buat. Faham-faham? Faham. Alright, fantastic. Kalau begitu, saya nak tanya, berapa ramai kat sini yang nak ilmu marketing? Kat sini, saya nak tengok berapa ramai yang nak ilmu marketing extra. Saya right, nak lagi-lagi dan lagi. So siapa yang nak lagi dan lagi, saya nak jemput anda ke advanced social media training. Alright. Ini adalah program yang di mana saya akan bantu secara detail untuk you buat marketing tetapi melalui social media. Kenapa? Saya tunjukkan kepada anda. Ini adalah apa yang saya akan bantu you nanti di dalam program saya. Di mana kita akan go into detail macam mana you nak go, macam technical part, tulisan, macam mana engagement, copywriting. Kita akan ajar you tentang fotografi, branding. Kita akan ajar you tentang marketing ideas, content, sales strategy, sales, sangkut dah. Sales platform, taktik. Wih, banyak lagi lah saya akan ajar. Saya nak tanya kat sini. Agak-agak, you guys nak ke technical marketing macam ni? Nak. Kenapa you nak? First thing first, saya nak tahu. Type di ruangan chat room. Nak dapatkan prospek. Yes, nak dapatkan prospek. Puan Sri Dewi, please datang. Saya ada detail strategi untuk bantu you dapatkan prospek yang pertama sekali, yang boleh membeli dengan laju. Kedua, yang boleh membeli secara konsisten. Dan yang ketiga, boleh membeli secara bulk, secara banyak. Yes, Puan Najah, RM100,000 sebulan. So, kalau you nak perkara tersebut, saya nak you guys participate di dalam advanced social media training saya. Saya nak tengok phone anda. Mana phone anda? Right? Mana phone anda? Please scan QR code ini untuk participate. Alright? Ya, ini QRP. Saya nak you guys jadi VVIP student saya. Kenapa? Saya nyatakan dulu siapa yang register hari ini. Alright, siapa yang register hari ni, saya akan bagi golden ticket untuk you masuk dalam CEO coaching. CEO coaching satu sesi bernilai RM250. Yang ini saya tegaskan untuk kembangkan bisnes you, stabilkan bisnes you, lancarkan bisnes you. Ini siapa yang daftar hari ni. Tetapi offer saya adalah untuk 4 hari program. Alright, you bayar 4 hari program untuk social media training. Untuk CEO mentoring, yang ini special sebab Datin Fazmi akan masuk bantu anda dari segi keuangan syarikat, keuangan untuk marketing, keuangan untuk berkembang, right? Dan saya akan berikan price strategy ebook dan juga private consultation. Berapa kosnya? You guys nampak kat screen? Nampak. Berapa? 789. Alright. Agak-agak kalau nak jadi VVIP student, boleh tak saya charge macam tu? Boleh. Boleh. Bagus. Tetapi saya nak bagi siapa yang daftar hari ni. Alright. Siapa yang daftar hari ni, saya nak berikan RM250 sahaja untuk social media training, CEO mentoring, e-book dan juga private consultation. Alright. RM250 untuk value RM789 saya nak bagi supaya pertama sekali my target you boleh buat great marketing melalui social media. Nombor dua,
you ada budget, you ada duit untuk buat marketing dan juga growkan business you, kembangkan business you. Dan yang ketiga, ini benda yang paling best, private consultation, one on one. Saya akan bantu business you secara private. Alright? Untuk RM250 je. Alright? So dekat screen adalah QR code. Siapa yang register hari ini, saya akan bagi extra golden ticket CEO coaching kepada anda. Siapa yang nak, kakak? Type saya di ruangan chat room. Siapa yang nak offer ni? Type saya di ruangan chat room untuk 4 hari program tersebut. Okay? Puan Natasha, Puan Suzy, Puan Lina, Puan Odi, Puan Sri Dewi. Yes, Puan Sri Dewi pernah participate dalam CEO mentoring. Alright? Puan Cik Emilia, alright? Puan Mahani. This is my offer di mana saya jarang bagi benda ni. I believe siapa yang pernah jadi student saya tak pernah bagi banyak macam ni. Setuju? Siapa yang pernah jadi student saya pernah bagi ke banyak macam ni? Tidak. Saya tak pernah bagi banyak macam ni. Seriously. Alright? So kalau you nak dapat value ni, dah pernah join, join lagi sekali sebab saya dah update social media training tersebut. Ha, okay. So tak dapat scan QR code. Ini pakai QR pay puan. Alright? Pakai banking. Alright? You tak boleh pakai QR biasa. Okay? You kena pakai apps. Maybank to you atau apps. I don't know, CMB, RHB. Right? Baru boleh scan. Ini adalah untuk payment apps. Okay? QRP. Boleh? Boleh? Boleh, tuan. Alright. Fantastic. Ada soalan untuk saya teruskan? Boleh, tuan. Okay. Saya nak tanya. Saya nak panggil dahulu. Saya nak panggil dahulu Puan Sri Dewi lah. Puan Sri Dewi ada? Ada. Okay, Puan Sri Dewi. Apa yang you belajar dalam CEO mentoring? Boleh tak you share? Bolehlah share sikit. Dengarkan yes, suara. Hai, Assalamualaikum. Saya Sri Dewi daripada Sabah. Sebelum ni pernah join dengan Tuan Kimi, CEO mentoring. Banyaklah yang Tuan Kimi ajar macam jadual. Apa marketing daripada segi macam engagement begitu kan? Okay. Lebih kurang lama sudah tidak buka buku jadual tu balik tuan. Itu yang saya follow balik. Alright, fantastic. So Puan Sri Dewi, I welcome you untuk join lagi program ni supaya saya dapat bantu business Puan Sri. Okay, boleh saya teruskan? Tuan. Alright, fantastic. So this is wrap up untuk prospecting. You kena tahu 4 perkara. Kepada siapa you nak target, apa yang you boleh promise, apa macam mana offer yang you nak bagi tahu supaya mereka suka dan bila mereka nak bayar. 4 perkara yang you perlu lakukan. Alright? Boleh-boleh? Boleh. Alright. Kalau boleh, saya nak yang ketiga. Key of advertising adalah pitching. Alright? Seterusnya. Are you guys okay tak ni? Senyap. Right. Kalau okey boleh tak angkat tangan dua-dua? Angkat tangan dua-dua, saya nak anda follow saya. Ah, Puan Emilia, Cik Emilia jangan buat sangat, nanti office mate tengok apa hal ini. Right. Tak ada lah, saja gurang aja guys. Okey. So kalau okey saya teruskan. Alright, macam mana nak buat pitching? Pertama sekali adalah jangan bagi pilihan kepada pelanggan you. Alright, jangan bagi pilihan walaupun you ada banyak botol EO, banyak jenis EO, hanya bagi satu pilihan pada satu masa. Right? Satu pilihan pada satu masa. You ada banyak sambal, sambal meraung, sambal menjerit, sambal mengilai, hanya offer satu sambal pada satu masa. Kenapa? Yes, offer satu barang pada satu masa sebab you nak mereka fokus pada apa yang you nak promise. You nak mereka fokus untuk apa mereka suka. Right? Untuk fokus. Supaya mereka boleh percaya di mana lembu warna coklat menghasilkan susu coklat. Betul ke? Right? Mereka percaya dengan promise yang you lakukan. Pitching adalah tentang fokus. Boleh-boleh? Boleh. Alright. Kalau boleh, ini adalah wrap up. Pertama sekali, 3 perkara yang you kena lakukan untuk pitching. Pitching ni adalah untuk closing. Bahasa mudah dia. Pertama, jual diri you. Jual diri ni, jual brand. Apa itu brand? Jenama. Apa itu jenama? Jual profile you. Jual portfolio you. Jual resume you.
jual diri dahulu. Kemudian yang kedua adalah jual pelanggan. Bagi tahu mereka siapa yang sudah membeli, apa pengalaman mereka. Yang ketiga, result. Jual result kepada prospek. Right, tiga perkara untuk closing. Dapat-dapat? Dapat. Alright, fantastic. Kalau you guys dapat semua, saya nak you guys bagi tepukan kepada Datin Fazmi Sani, boleh? Alright, terima kasih Datin Fazmi Sani. Macam mana nak create marketing budget? Okay, so saya perkenalkan sedikit Datin Fazmi. Okay, co-host bantu saya untuk spotlight muka Datin Fazmi. So Datin Fazmi Sani, alright, certified professional trainer. Make up your mind. Inilah sedikit sebanyak tentang maklumat Datin Fazmi Sani. Okay, you guys nampak tak berapa power je Datin Fazmi sebenarnya? Ini bukan kaleng-kaleng eh. Kaleng-kaleng kalau you guys tak faham, you guys adalah dinosaur. Bukan biasa-biasa Datin Fazmi ni. Alright, so Datin Fazmi, the floor is yours. Silakan Datin Fazmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi yang semua. Waalaikumsalam. Meriahnya, ramainya orang pagi ini. Terima kasih Puan Kimi. Hari ini semua orang jom kita ramai-ramai berikan tepukan kepada Tuan Kimi kerana hari ini kan tak tahu apa mimpi Tuan Kimi, dia sedekah kat you all, invite saya hari ini. Susah sebenarnya nak berada di atas satu stage dengan Tuan Kimi ni. So thank you very much Kimi. So hari ni saya diberi tanggungjawab untuk berkongsi dengan tuan-tuan, puan-puan semua tentang marketing budget. Boleh saya share screen Tuan Admin? Silakan Natin. Ya, okay, okay, dapat share screen? Okay, good. Ini kami? Yes. Silakan. Okay, boleh nampak ke screen DF ni? Hari ini saya nak berkongsi. Saya tak suka nak mengajar sebab saya percaya sahabat-sahabat kita hari ini ni memang dah masing-masing ada bidang dan kepandaian masing-masing. So apa yang DF nak hari ini adalah nak berkongsi sahaja apa yang ada sedikit ilmu yang ada yang DF praktikan ni. For info, saya sendiri adalah selain dari membuat retail consultant, saya juga operate business retail saya sendiri. Saya operate petrol station di Petronas Taman Dagang Ampang. So for the past 10 years, daripada dalam masa 10 tahun berniaga inilah, saya dengan pengalaman jatuh bangun saya ada rasa ingin membantu ramai businessman sahabat-sahabat saya untuk sama-sama kita berjaya dalam perniagaan. So ilmu yang ada ni kita berkongsi sama-sama supaya kita berjaya sama-sama. Boleh-boleh? Boleh. Okey. Apa yang nak dikongsikan hari ini adalah sedikit awareness tentang perniagaan. Hari ini DF nak minta you all semua angkat tangan, letak kepala, letak tangan atas kepala. Hari ini anda memakai topi businessman. Cuba bayangkan topi businessman. Kerana apa? Okey, letak balik tangan. Kerana apa? Selama kita berniaga ni kan, kita macam-macam benda kita buat, betul? Siapa produk founder kat sini? Angkat tangan. Ada mengeluarkan produk? Dulu ada, sekarang tiada. Siapa marketeer? Marketeer itu menjual produk orang lain. Angkat tangan. Siapa membuat servis, membantu orang lain dengan servis? So anda adalah consultant atau servis? Ada. So hari ini dia nak beri awareness bahawa kita semua ni sebenarnya buang topi-topi tu, berfikir sebagai businessman. Boleh-boleh? Kerana businessman dia takkan tengok sahaja kepada produk producing, dia takkan tengok sahaja satu section marketing sahaja, dia akan melihat segalanya untuk memikirkan bagaimana untuk memantapkan perniagaan. Okey.
Kalau nak tahu in detail, kena join lah tadi kan. Apa Kimi cakap tadi, program CEO mentoring tu kan. Tapi DF nak beritahu bahawa in business is always about strategy. Strategi ni ada dua. You have to decide what strategy that you have to have in place. Nak attack atau nak defense. Nak attack tu apa yang ada kat luar tu kita nak bawa masuk laju-laju banyak-banyak. Itu expertise Tuan Kimi. Pergi duduklah betapa berguru. Bagaimana nak dapatkan strategi attack? DF mostly on defense strategy. Apa yang kita ada tu kita nak kepung supaya dia tak bocor. So my expertise normally dalam bidang kewangan dan operasi. Hari ini DF panggil untuk kita berkongsi tentang budget marketing. Okay. Siapa cakap bisnes tak perlu modal? Cuba tulis dekat chat tu, modal. Siapa yang rasa perlu, tulis perlu. Siapa yang rasa tak perlu, just letak X. Perlu ke tak agaknya? Perlu. Perlu. Okay, kenapa business fail? Kerana mostly tuan-tuan berniaga tiada modal. Dan you all suka sangat membawa filosofi tentang berniaga zero capital. Saya nak tanya, anda buat marketing, anda buat pergi jumpa klien tu free ke? Tak. Anda jumpa klien tu dalam mimpi ya, lelap mata aje jumpa dah klien. Tak payah ada kos, kena belanja minum semua. Bil, ha. Air liur pun modal tau. So, betul. Masa yang tuan-tuan gunakan hari ni untuk belajar ni pun adalah modal. Betul tak? Betul. Tuan-tuan belajar hari ni 2 jam. Kalau pergi buat sale ke luar dapat duit tak? Empat. Siapa cakap berniaga tak ada modal? Kalau betul, mari sini DF nak bayar coaching session dengan you all yang berniaga tak ada modal tu. RM3,000 pun DF nak bayar. Okay. Yang kedua, cash flow. Anda berniaga, anda tak ada cash flow. Bawa modal, modal habis buat produk, lepas tu tak ada cash flow, duit keluar masuk, tak jaga koyak. Yang ketiga, strategi kaput. Dan yang keempat yang kita nak masuk ni adalah costing. Dia orang berniaga, ni pesanan kat saya juga. Berniaga suka ikut orang. Orang cakap buat beauty produk tu nanti boleh jadi kaya macam Datuk Fida. You all pun pergi buat produk. Pergi kilang, pergi keluarkan produk. Lepas tu besok pergi jual. Kita suka meniaga ikut apa orang kata. Mana sodu tadi? Okay. Sekarang DF nak share. Nak tukar sikit. Tukar strategi belajar sikit boleh? Boleh. Eh. Cantik tudung DF. Tudung je cantik. Orang dia pun cantik. Kan? Hari ni tak sempat saya nak pakai tudung. Hari ni free hair je. Okay. Okay, saya nak nampak tak whiteboard DF ni? Nampak. Okay, DF nak recap sikit apa yang Kimi kongsikan tadi, boleh tak? Boleh. Tapi macam mana apa benda yang kita nak kena buat marketing tadi? Satu poin yang Kimi kongsikan tadi, marketing apa? Jangan jual kepada semua orang, betul? Betul. Yeah. So, jadi in business, kita perlu ada apa? Kita perlu ada? Target. Project customer. Nampak tak ni? Target audience. Nampak tak? Dia punya whiteboard ni nampak screen. Tak? Nampak screen. Tak nampak tulisan lagi dia. Screen kosong. Sekejap, tangan ni hari ni gigil-gigil. Tak tahu kenapa. Kini. Okay, nampak. Customer. Okay, customer. Kita perlu ada customer. Tapi customer ni kita kena ada apa sebelum nak ada customer? Demografi.
Ustaz. Kena adalah produk. Takkan kena program customer tu. Cakap-cakap tak ada benda, mesti ada produk atau servis yang kita nak offer, betul? Betul. Lepas tu produk atau servis ni kita customer tu nak dapat kat mana? Social media. Ha, okey, social media tu apa? Ini kita panggil business channel. Dekat mana orang nak nampak produk kita? Advertising. Social media, Social media, Facebook. Kamu ada kedai yang kat tangan? Ada kedai, ada kedai. Me. Yes, that is channel. Ah, siapa ada Shopee? Saya. Yes. Yeah. Siapa yang kena pergi walk in ke klien dia punya office ke apa semua? Saya ada. Ada business channel di mana pelanggan anda boleh dapatkan servis atau produk anda. Tapi macam mana orang nak tahu channel anda ni, kita buat apa? Marketing. Pandai. Oi, student kini ni pandai. Dah advance. Dah ni kan, maklumlah semua orangnya CEO ni kan dengannya. Okay? Dan lepas tu lah customer setuju nak beli, bagi duit. Inilah kita dapat sales. So, business ni selalunya kita buat apa? Ada yang sibuk buat product and service. Sibuk fokus on product. Ada yang orang kata pergilah buat marketing. Pergi buat marketing dia buat. Orang buat FB ads, dia buat FB ads. Orang buat branding kat FB dia pun buat. Orang kata buka kedai kat Shopee dia buat. Kenapa? Kenapa jadi koyak ni? Ikut orang. Fokus, tak ada fokus. Ada planning. Plan yang betul. Ada planning. Fokus pandai. Semua fokus niaga. Celik mata terus ambil produk keluar. ODF ni memang dia garang sikit eh. Sorry eh. Kalau Kimi tadi dia lembut-lembut. Comel-comel. DF tak lah. Sorry. Kalau you coaching dengan DF, silap kena sekeh. Ketuk kepala. Right? Okay, sebelum DF lupa. Yang Kimi offer tadi, for those yang register hari ni sahaja DF bagi, you akan dapat 2 hours financial review dengan DF. Hari ni saja, yang lain tak ada, okay? Alright, boleh datang balik dekat whiteboard ni. Alright, so kita tak ada planning untuk semua structure ni. Product service ada cost. Channel nak duduk di channel ada cost. Nak jumpa customer tu ada cost. Nak close customer ada cost. Nak pergi buat marketing ada cost. Macam, ada tak rasa-rasa nak resign berniaga hari ni? Dah tengok ni. Ada, seronok. Kan, yang selama hari ni kita sibuk buat produk atau bab kata Kimi tadi kan, kita pandai. Plan memang kita power. Kita buat SP produk, kita buat skrip marketing, kita pergi buat FB ads. Tapi kita tak ada planning, end up kita tak ada costing. So jadilah anda businessman serba boleh, tapi sale tak ada. Sale ada pun, tak ada pun, untung. So siapa peniaga nak untung? Saya. Boleh siap kan, itu untung. Saya nak untung. Sebab ramai yang fokus kepada sale, dia lupa peniaga ni ada untung ke tidak. Kerana apa? Dia terlupa tentang costing. Kita tak okey. Nak sambung ke dah penat dah, tak mau dah. Sambung. Okey. Sambung. Nah. Teruskan. Sambung. Silakan. Okey. So, apa yang kita nak bajet ni? Macam mana kita nak buat bajet? Anda kena tahu apa yang nak dilakukan. Apa strategi yang anda nak fokus ni? Marketing yang kita nak buat. Okey, tadi Kimi ada cakap kan, kita nak jual kepada apa? Specific, betul? Specific client. Kita tak boleh. Dia tanya, anda buat marketing ni kan, anda boleh 2. Sama ada anda nak tembak dengan machine gun atau anda nak pakai sniper gun. Tahu tak sniper? Sniper tu tembak mesti kena mati. Tak boleh tidak.
machine gun ni anda tembak 40,000, 40 berapa juta peluru, lepas tu kita macam nasib-nasib lah kalau kena. Kalau kena bagus, beritahu kat Facebook, yeay dapat sale hari ni. So anda nak marketing strategi yang macam mana? Kerana itu yang menentukan strategi marketing yang anda buat, dan itulah yang kita akan plan dan budget. So pilih, anda nak jadi marketer machine gun atau anda nak jadi sniper trading? Sniper. Oh, bila anda nak jadi sniper marketer, anda punya strategi kena pergi balik dekat kita punya structure. Apa dia produk and service yang nak di offer? Produk dan offering berbeza. Okay, ada yang nak bagi contoh produk? DF nak share kita buat offering, bukan produk, offering. Ada siapa volunteer, nak volunteer. Share? Cepat. Saya. Kami cakap apabila saya. Fakita. Saya. Siapa nak panggil ni? Saya. Siapa saya tu? Nama Asrul. Tuan Asrul. Asrul. Macam kenal dia Tuan Asrul. Tuan Asrul, produk apa yang kita nak offer ke market sekarang ni? Tuan nak keluarkan produk apa? Kambing Cok Pak Bilal. Kambing Cok Pak Bilal. Satu produk je. Tadi Kimi cakap satu produk je, jangan macam-macam. Betul. Satu produk je. Dia tembak mati. Okay, kambing chop ni is a product ke? Sekarang kita nak buat offering. Betul. Offering tu maknanya kita nak offer kepada siapa, Pak Bilal? Abang Asrul? Siapa dia pelanggan market-market ni? Buat sekarang ni kepada kampus. Kampus? Student eh? No. Orang yang pergi camping. Oh, kampus. Camping. Okay, orang yang pergi camping. Orang yang pergi camping tu lelaki ke perempuan ke, kanak-kanak ke, kucing ke apa? Basically family lah. Okay, family. Family, siapa yang bayar ni tuan? Yang membayar produk ni siapa? Kebanyakannya dia punya isteri. So kita nak target campus iaitu perempuan, betul? So orang perempuan pergi camping, dia biasanya dia nak beli kambing ni, apa lagi yang boleh membantu menyenangkan hidup dia? Mudahlah, nak masak terus. Kan? Unpack, so terus boleh masak. Produk kambing offering ni tadi adalah apa yang kita boleh offer yang lain supaya dia menyelesaikan masalah dia dalam hutan belantara tu, betul? So offering bukan kambing. Betul. Kambing yang telah diperap dan ada sos sekali, nanti terus bakar yang dah direbus, tinggal bakar 2 minit je. Tak payah susah-susah lah. Nampak tak beza produk dan offering? Jadi ini yang akan menentukan kos produk anda. Dan nak market kepada perempuan yang suka camping ni tadi dekat mana? Masuk dia hutan. Dekat mana tu? Macam mana? Sungai. Dekat mana kita nak market dia orang ni? Kita nak cari dia orang ni, kita nak buat marketing dekat mana? Saya dalam social media, Facebook. Jadi kos produk group campus. Asalnya kambing, kita buat offering yang lain-lain yang menyebabkan kos tu tadi bukan sahaja kambing, ada produk lain. Dan kita nak buat marketing. Ramai orang lupa nak incorporate kos marketing dalam dia punya produk. Ramai buat kos marketing, dah habis semua dah settle, produk semua dah settle, duit yang sikit tu baru you akan allocate untuk marketing. Betul ke salah? Betul. Salah. Macam tu. Kita kena kira dulu cost marketing untuk di-incorporate di dalam produk tadi. Barulah kita ada selling price yang betul. Tak, betul lah orang buat salah. Faham ke faham? Ya, orang memang betul banyak buat macam tu, tapi bukan salah. Faham. Ini angkat tangan. Ya, Puan Tini. Faham.
Apa yang kat tangan tu? Dia setuju. Okay, okay. Siapa faham? Faham. Saya faham. Product is not just a product. You need to have offering. Kambing adalah produk. Tapi dia campur dengan lain-lain. Dia perap lah, dia letak sos lah, dia pergi buat retort dengan Tuan Johari lah, apa semua-semua tu. Yang menyebabkan produk tu dah bukan lagi kambing. Dia dah jadi offering. So harga dah tak sama. Lepas tu dia nak pergi market lah pula. Dia buat kedai lah, dia pergi duduk kat Facebook lah. Ada cost marketing di situ. So kita kena tahu berapa cost yang kita budget atau allocate. Satlet siap-siap. Bukan pergi tengok dekat bank account agak-agak fikir-fikir berapa. Tak. Masukkan dalam harga produk ke? Boleh masukkan harga produk. Eh, ini rahsia. Tak boleh bagi tahu. Kena main coaching. Bila tu? Bila tu? Kena pergi daftar CEO coaching dengan Tuan Kimi. Mentoring dengan DF. Eh, boleh ke cakap macam okay. Ni? Daftar sekarang. Faham tak? So costing ni banyak usahawan tergelincir kerana costing ni dibuat agak-agak. Ha, kita buat betul, je lah dulu. Betul. Orang kata marketing 1,000 je cukup buat FB Ads. FB Ads is a platform. Marketing, MediaF nak share sikit. Boleh ke Kimi nak share macam tukar topik je ni? Silakan, silakan. You guys nak tahu DF share? Nak. Okay. Marketing. Sekejap. Dia bila ramai-ramai ni kan, dia suka mogok skrin ni. Okay. Marketing. Apa dia marketing? Marketing ada tiga stage. Satu is awareness. You keluar dekat luar tu just for awareness saja. Orang nak tahu you siapa. Orang nak tahu Tuan Kimi, orang nak tahu Tuan Johari, orang nak tahu Tuan Asrul, orang nak tahu Aini. Itu awareness. So awareness ni bila kita buat dapat duit tak? Tak ada. Tak ada. Tak dapat. You tengok apa dia contoh awareness? Yang lalu dekat highway yang banyak tepi jalan tu apa? Billboard. So awareness ni problem dia apa? You susah nak calculate ROI, return on investment. But you need to do. So inilah benda yang perlu di allocate dalam you punya capital allocation of your business. Yang kedua apa? Conversion. Apa beza awareness dengan conversion? Conversion ada panggil-panggil, hello, beli sekarang, bagi saya duit, ini bank account, bank in ada sekarang. Ada call to action, pandai. Ni semua student Kimi ni kan, pandailah dia orang. Mesti dia cikgu dia pandai. Cikgu dia power, student dia power. Okay, last kali baru ada. Ya. Yes. Apa beza conversion dengan sale? Duit masuk. Betul. Banyak orang buat marketing, tak ada conversion, tak ada sale. Shock sendiri. DF panggil MSS. Saya sedang buat MSS. Buat apa tu? Duduk kat FB, buat branding. Duduk buat apa tu? Oh, tengah update Shopee. Alah sayang. Okay, so kalau tengah buat, bila duduk depan komputer ke, dekat phone ke, tengah tanya diri sendiri, tengah buat apa ni? Kalau MSS, tolong tengok balik you all punya business plan. MSS tu apa? Marketing shock sendiri. Shock sendiri. Yeah? So kalau kita ada plan, daripada structure tadi kita dah plan dah, product offering kita apa? Nak dijual kepada siapa, duduk di channel mana, marketing apa yang kita nak buat. Kita nak buat awareness, kita nak buat conversion, kita nak buat sales. Setiap structure ni ada cost dia yang kena kira. Kalau tak jadi apa? MSS.
Kalau kau tengok DF, kau ingat MSS. Sebab kalau kau MSS, aku ketuk kepala korang. Bukan BSS eh? MSS eh? Bukan BSS. BSS tu volunteer. Shock sendiri. Masa ni shock sendiri. So macam mana nak calculate ni? You kena budget each and every business tak sama. Kerana each and every business plan berbeza. Structure yang DF tunjuk mula tadi kan? Produk ke customer, channel dan marketing proses berbeza. Setiap masa yang you gunakan untuk business ada cost dia. Call telefon tu free ke sayangku? Tak. Ya. Keluar jumpa klien tu, ada sahabat-sahabat kita yang buat takaful lah apalah tu. Pergi jumpa klien tu, oh sekarang online. Dia kata sekarang tak ada cost. Yelah, cost tak ada. Tapi you buat online tu, Zoom internet korang pakai tu free ke? Bayar. Eh, free lah. Free, husband bayar. Salam takziah husband. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. So as sebab tu dia cakap tadi kita pakai topi businessman, bukan pengeluar produk, bukan marketer, bukan pengilang, bukan agent. Businessman. Businessman apa objektif bisnes dia nak tanya? Untuk dapatkan duit. Tak untung. Untung. Tak ada untung, jangan berniaga. Tak ada untung, korang tak berniaga. Korang buat charity. Betul? Setuju. Setuju. Kalau nak buat charity, tak payahlah. Keluar-keluar modal cari-cari klien tu, pergi je lah. Join Mercy Malaysia lah. Betul tu BF. Tu buat apa, susah-susah. Ha, OD, jual supplement. Buat-buat live lah apa semua tu. Betul ke betul? Sentap ke tak betul. Ni? Betul. Ya, sentap semua. Sebab kelas dia biasanya orang kan macam dia akan senyap. Macam berada di alam lain. Tengah fikir aku nak DF kadang-kadang ada orang buat free gift tu terlebih-lebih kan. Perasan, kadang setiap perasan banyak sangat bagi free gift. Itulah dia, DF panggil product offering. Bila you nak bagi free gift apa semua tu, tadi Kimi cakap kan, dia bagi value. Itu adalah offering. Offering tu semua ada cost dia. Free gift tu walaupun free, kau dapat free ke yang ambil tu free ke? Costing tu. Tak. So bila kita tak buat budget, kita tak plan, kita tak budget, kita buat costing, cash flow you akan koyak. Betul, betul. Business ni dia macam sepatutnya ada tangki air tau. Tangki. Tangki tu padah air. Padah air, lepas tu kita akan salurkan air tu kan. Pergi bilik. Bilik master bedroom. Pergi. Sama dengan business. Ada tangki, duit masuk atau kita salurkan. Kita ambil untung. Nanti kita gunakan untuk expand business. Kita gunakan untuk bayar kos operasi. Tapi tak sempat nak salur dah. Kau punya tangki tu bocor. Bagi free gift banyak. Atau asyik keluar pergi jumpa klien, tak close sale. Pergi duduk kat Shopee tu, shop sendiri. Tak apa buat, tak tahu. Shopee tu kan, kalau letak produk kat Shopee tu, agaknya customer terus beli. Tak semestinya. Kena selalu kan? Buat bump in. Kena buat marketing. Itu apa nama dia, bump in tu? Marketing lah. Ya, so kita boostkan. Marketing platform. You kena decide platform mana nak duduk. Ada banyak platform. Semua orang jual marketing platform. Ada Google Ads, FB Ads, Instagram sekarang, TikTok, segala top maknika apa semua. Orang jual, kau semua beli. Kenapa kita beli semua benda tu? Pengaruh. Yelah, kenapa kita terpengaruh? Sebab kita tak ada plan. Bisnes kita tak tahu nak buat apa, nak pergi mana, nak jual kat siapa. Kau jual kepada segala orang yang gambar Kimi tunjuk ramai-ramai tu kan. Orang kahwin satu dewan 3,000 tu, kalau boleh kau nak jual kat semua. So ingat tadi DF, apa dia, bila kita nak buat bajet ni, kita kena tahu product offering you apa. Lina Luna Bell Beauty. Lina selalu buat offering macam mana ? Okay, saya target kalau dekat TikTok tu, saya punya customer untuk yang muda-muda. So far saya dapat ramai customer daripada TikTok.
dan saya tak fokus sangat dekat Facebook because Facebook is pada saya dah obsolete untuk diri saya sebab okay. saya tengok banyak saya buat iklan kat situ dia kurang dan saya banyak sekarang ni dua tempat, TikTok dengan Instagram. Alhamdulillah dua-dua tu saya dapat sale dan saya dapat new agent, closing banyak new agent dan WhatsApp status saya. So saya fokus kat situ. Ini student marketing. DF tanya product offering apa? Product offering apa? Okay, product offering yang saya buat biasanya saya akan incorporatekan produk-produk tu bersama dengan free gift dan juga saya decidekan untuk customer. Okay, free gift apa? Free gift saya feminine wash bersama dengan saya bagi apa ni? Macam scarf rambut tu. Harga dia saya beli scarf rambut tu untuk satu tu RM2 lebih saja from China. And then feminine wash tu kita punya founder bagi free lah. So untuk in future saya akan bagi contohnya kalau customer beli 2 kotak saya akan bagi face apa mesin muka yang kalau kita tengok kat luar harga dia RM100 lebih tapi saya dapat daripada China cuma RM10 saja. Okay, RM10 tu free tak? Tak free, kena bayar tu. Yang kau bagi kat customer tu free kan? Bagi kat saya semua free. Tapi untung saya dia, tu dia, ada DF ni dia macam kasar sikit. Kadang-kadang ada terkeluar kau-kau tu. Minta maaf lah ya. Understand. Saya dulu pun macam itu. Saya coaching orang macam itu. Produk bagi yang free beli kat China RM10 tu free ke? Eh tak. Bayar. So dah kira tak untung kita dapat berapa? Yes. So kena satu yang produk Lina jual tu untung dia berapa? Dah campur free-free tu untung dia berapa? Okay, saya punya untung dalam RM70. Okay, RM70 tu dah tolak lah kos-kos. Dah tolak kos FB ads lah, TikTok lah, Maknika apa semua. Kalau saya tak buat FB ads, saya banyak buat free cost marketing je sebab saya tak percaya dengan FB ads. Dah pernah buat dulu. Dia suka ni free cost marketing. I never sebab saya dulu daripada bidang marketing dekat bank. So saya kalau mana yang free tu saya buat and then bila saya boleh generate duit daripada situ why not? Kenapa I nak bayar kan? Betul. Sebab FBS ni because my daughter is in TikTok. Dia dalam sebelum ni Google and now in TikTok. So dia banyak ajar saya teknik-teknik and then saya gunakan teknik tu untuk generate saya punya followers, untuk generate saya punya prospect without even paying 1 cent. Lina? Lina? Ya, yes, saya. Oh, Cik Lina. Gaji sebulan berapa, Cik Lina? Rahsia. Rahsia. Gaji, tak. DF nak tanya. Gaji sebulan yang you ambil daripada bisnes ni berapa? Jangan bagi emas. Berapa persen? Okay, saya kalau amount tu dalam 3,000, 5,000 lah macam itu. Sebab saya yang lain-lain tu saya tak perlu nak bayar kan. So saya banyak orang kata apa tu, memang saya ambil yang mana-mana free lah. Okay, apa yang lain-lain yang tak payah bayar tu? You buat bisnes ni dari mana? Daripada rumah. Rumah? Rumah tu free eh? Rumah free lah, husband bayar. Aku dah agak dah. Elektrik tu dia petik je dia keluar lampu kot kan. Husband bayar. Ini dia tadi Kimi. Banyak kali nalilah ni. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, kenapa kita berniaga dari rumah sampai bila-bila? Kenapa kita berniaga dari rumah dari mula sampai habis? Tak lower overhead. Kerana kita terlalu biasa dengan kehidupan percuma. Dan tak ada plan untuk expansion. Bila kita tak ada plan untuk expansion, apa yang kita dapat tu RM3,000 tu cukup dah. Rumah free. Electric free. Businessman berniaga ada kos tak? Tak. Anda nak bisnes dengan gaji RM3,000 sampai bila-bila? Tak. So if you disiplinkan diri kita berniaga dengan allocate kos-kos perniagaan, kos premise, kos utility, kos marketing, segala kos ni yang membantu kita memperbaiki offering akan ada extra cash flow. Extra cash flow tu membolehkan anda ada cash reserve. Cash reserve ni lah yang bantu
expand anda punya business asset, business expansion, business saving. Sekarang dah ada ofis dah baru sewa. Mulat bayar sewa ofis. Ya. Tak? So kalau kita, yang berniaga dari rumah ni, kalau biasa allocatekan all this cost, later you are prepared to go outside. Yes. Your comfort zone. Okay, sekarang saya nak tengok siapa dekat sini tak ada gaji bulan-bulan. Siapa sedekah duit dia dekat bisnes setiap bulan? Bagi zakat. Zakat okey, zakat tu okey. Sedekah duit dekat bisnes. Bisnes dan entiti individu dua entiti yang berbeza. Ada yang cakap saya tak ambil bisnes, saya tak ambil ni, tak apa. Saya tak ambil gaji, tak apa. Kalau anda buat macam tu, anda berniaga charity lah. So kalau macam mana nak ada gaji lah, kena pergi balik lah kat tu tadi. Tak sempat kot. F sebenarnya dibagi 20 minit je. You all ni memang tau. Kalau aku buat training ni, mesti tak tahu macam mana otak random ni teringat nak bagi rezeki apa info yang terkeluar kat sini. Dah terkeluar topik. Mati aku mak. Marah lagi ni. Keluar topik. Orang cakap pakai marketing budget. Okay. So, Pak Irul balik. Structure budget tadi, you kena budget untuk you punya marketing. Ramai orang letak budget marketing last sekali. Dia dah kira semua marketing budget, dia tengok dalam bank account dia. Oh, ada RM1,000. RM1,000 je lah aku buat marketing. Oh, ada RM50. Saya free cost marketing. Saya tak payah buat kot. Saya nak buat free je. Okay. Good luck. Okay, fine. Tak apa. Kalau that give you the result, fine. But remember, you yang duduk mengadap buat free cost marketing tu, ada gaji you all yang buat tu. Betul. You have to know to what extent you kena buat free cost tu. Adakah? Ada masa lagi tak? Tak ada masa kot Kimi nak share, nak meningkatkan bakul jualan. Kena masuk coaching lah kot kan. Kalau you guys nak tahu macam nak tingkatkan jualan tu, DF, maybe you boleh share di dalam CEO mentoring. Kan? Dalam mentoring tu, to be frank, kenapa dinamakan mentoring? Kita akan guide you macam mana nak buat A to Z. Satu-satu. Right? DF ni, to be frank, untuk perkataan you guys, experience DF bukannya kaleng-kaleng. DF, dulu apa kerja you DF? Saya dulu 13 tahun sebagai banking operation auditor. So saya banyak fokus kepada business review, business credit. So saya banyaklah tengok business yang terbungkus, terlungkup, apa semua itulah. Oh, DF samalah bidang. Saya resign daripada bank, saya buka petrol station. Petrol station saya dah 10 tahun. Bagaimana business saya hampir terlungkup kerana salahnya cash flow management. Sehinggakan saya ada sistem yang membolehkan saya ada 2 tahun cash reserve. Kalau saya tak meniaga pun saya boleh survive. Wow. DF bagian audit ya, DF. Siapa yang nak macam DF? Ada 2 tahun cash reserve, kakak. Anda kalau berniaga, anda kalau berniaga, semua benda anda kena buat, bukan berniaga. Itu bekerja sendiri. Betul? Yes. Adalah anda boleh pergi berjalan sana sini, duit masuk macam biasa. Okay, so kalau you guys nak benefits daripada sharing DF pada CEO mentoring, kami nantikan anda di dalam advanced social media training. So boleh tak kita sama-sama bagi tepukan kepada Datin Fazmi tadi? Alright, terima kasih DF atas perkongsian DF pada hari ini. So terima kasih. Belajar banyak perkara tu, banyak something je sebenarnya. Belajar banyak perkara tak? Banyak perkara. Banyak. Banyak ke banyak? Banyak. Okay, fantastic. Again, thank you so much Datin Fazmi. Yes. Ni kita akan pergi Johor kan nanti? Yes, kita akan pergi Johor pada 13 dan juga 14 hari bulan. Mungkin nanti siapa ada dekat Johor tu kan, kita boleh belajar kenapa DF present cara DF dan Kimi present cara Kimi. Kenapa manusia berbeza? Yes, fantastic. What kind of person are you?
I believe kat sini mana team Luna Bell kita akan jumpa dekat ballroom eh. I believe your founders dah booking satu ballroom dan kita akan berjumpa di sana. Dan juga team Puan Julaiza, JZ Agency, kita akan jumpa di office you guys. So pada you guys yang tak dapat slot dengan kami, please contact us supaya kami dapat susun jadual selama 2 hari di JB untuk bertemu dengan anda. Okay, sesi seterusnya adalah screenshot. Mana kamera anda, mana gambar anda. Okay, okay, betulkan tudung. Makeup tuan, betulkan makeup. Tak sempat makeup lah, pakai filter je dah. Alright, 1, 2, 3. Okay, lagi sekejap. Kita ada dekat, dah bertambah, ada 28,000. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Sekejap. Sekejap. 3, 2, 1. Sekejap. Alright, kita nak pin dulu. Okay, 1, 2, 3. Okay, so boleh tak saya teruskan? Boleh tuan. Fantastic. Semua dah ambil gambar tadi, seterusnya. Alright, saya nak you scan QR code ni lagi. Okay, scan QR code ni. Kenapa yang ini saya nak you belajar daripada sesi-sesi saya yang lepas. This is my YouTube channel. Alright, scan QR code pertama sekali, please subscribe, dan nombor dua, letak notification. Tekan button loceng tu. Sebab kenapa saya actively untuk upload sesi-sesi sharing saya, consultation saya, coaching saya di dalam YouTube channel ni. Supaya you dapat belajar berterusan dengan saya. Alright, scan QR code tersebut atau type di YouTube channel Kimi Abdullah. Alright, dan you akan tengok banyak video saya. Video-video saya, please tengok sewaktu memasak. Pasang earbud, dengar sambil memasak. Dengar sambil memandu. Dengar sambil mandi. I don't know, ada orang buat dan you boleh buat. Alright, the thing is you nak belajar. Alright, seterusnya. Siapa nak bonus session? Saya. Ah, seorang je? Siapa yang nak bonus session? Okay, fantastic. Bonus session, please take note. Ini adalah klien anda. Dia nak pelik. Dia nak jual apa? Dia nak apa benda dia nak cakap? Tugas you adalah untuk buatkan mereka bersedia nak dengar apa yang you bercakap. Alright? You kena twist perspektif mereka. Boleh-boleh? Boleh. Macam mana nak buat? Pertama sekali, you kena masukkan mereka dalam jalan yang betul, pemahaman yang betul, understanding yang betul, perspektif yang betul. Bukannya buatkan klien tu macam ini. Alamak, nak pergi mana ni sebenarnya? Alright? Bukannya macam ni. Alright? You kena bawa mereka landing dengan betul, selamat, suka, happy. Dan jangan buatkan mereka terjoget-joget dengan apa yang you nak sampaikan. Boleh-boleh? So, saya nak belanja lagi sekali. Ini saya dah promise malam dalam story saya. Saya nak bantu anda bagi marketing tactic on calendar. Siapa yang nak print calendar pada tahun 2020, boleh tengok dekat YouTube channel saya. Kimi Abdullah, kat sini ada strategi untuk strategi offline marketing untuk calendar. Alright? You tengok bahagian ni, tengok profile picture dia, sorry, profile video dia, dan tengok video ini selama 32 minit lebih kurang. Okay, so please, saya dah belanja ni, cuma nak atau tak nak je you guys nak belajar. Alright, please apply dan printlah kalender anda, buku anda, diary book and so on menggunakan marketing tactic tersebut. Okay, seterusnya. Alright, ini adalah quote untuk anda semua. You guys ada database? Right. Gunakan database tersebut sebaik mungkin. Maksud saya sebaik mungkin adalah monetize database you. Boleh-boleh? Boleh coach. Alright, fantastic. So my name is Kimi Abdullah. Thank you so much kepada Datin Fazmi yang hadir pada sesi hari ini. Terima kasih kepada anda semua yang hadir pada sesi hari ini. Thank you Kimi. Bagi tepukan kepada anda. Thank you Datin Fazmi. Alright. Fantastic. Saya dan Datin Fazmi menunggu anda dalam dua keadaan. Pertama di Johor Bahru
dan kedua di dalam advanced social media training package. Siapa yang daftar hari ini, you akan dapat golden ticket CEO coaching, you dapat advanced social media training, you dapat CEO mentoring yang ini khas dengan Datin Fazmi, alright, you dapat ebook percuma dan you dapat private consultation dengan kami. Saya dan Datin Fazmi, benda ni saya tak pernah bagi pada kebanyakan program saya, tetapi saya nak bagi pada hari ini sahaja. Okay? Dan saya nak menjemput kita punya co-host tadi, alright? Tuan Razif. Tuan Razif, terima kasih banyak Tuan Razif. So, oi, please, Tuan sama-sama. Razif. Terima kasih. So, Tuan Razif, perkenalkan bisnes you? Okay, saya Razif. Tadi mula-mula tadi saya yang buatkan open networking untuk anda semua. Jadi saya last minute lah saya nak perkenalkan diri. Saya Razif, seorang ahli farmasi, farmasis ya. Saya ada farmasi yang terletak di I8 Putrajaya. Specialty saya bukan saja pasal ubat-ubatan dan barangan kesihatan. Saya juga ada certificate untuk supplementation dan juga saya boleh buat ubat secara custom made. So kadang-kadang essential oil sangat berguna untuk saya masukkan dalam krim-krim saya untuk kita bagi kepada pesakit-pesakit eczema, ada psoriasis dan apa-apa penyakit lain lah. Sometimes kita guna juga benda tu as some kind of treatment lah. So jadi terima kasih, saya moderator sekejap je, tapi Tuan Kimi bagi saya visibility yang sangat nampak, semua orang nampak saya ni. So semua orang kenal saya sebarang ahli farmasi di Putrajaya. So sebarang kita nak network ke, connecting semua, kita boleh berkenalan sama-sama. Terima kasih. Alright, terima kasih Tuan Razif. Kita bagi tepukan kepada Tuan Razif. Alright. Kaleng-kaleng ni dah lah suara macam kat airport. Lepas tu pula farmasis. Lepas tu pula bujang. Allah. Oi. Terima kan. Okay. So, ni market saya tu market ni, market produk ni. Kita all in one, alright. So terima kasih juga saya nak ucapkan kepada Puan Fatimawati. Puan Fatimawati terpaksa leave sebab ada case. Puan Fatimawati merupakan syarie lawyer yang beralamat di Bangi dan hashtag custody finder Puan Fatimawati. So again, thank you so much kepada usahawan semua. I really appreciate your time participate pada sesi hari ini. I wish to see you di dalam sesi-sesi lain, termasuklah sesi social media training. Itu sahaja daripada saya. My name is Kimi Abdullah, Business Management Consultant. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bye. Tuan Kimi nak tanya. Ha, silakan Puan. Kan yang training yang 24, 26, 27, 28 yang CEO, apa nama tadi? Yang mentoring tu kan? Buat pagi ataupun malam? Good question. Hanya CEO coaching saja belah pagi, selebihnya belah malam. Advanced social media training pada pagi Sabtu. Okay. Okay, tapi sesi kita banyak malam lah basically. Okay. Alright, fantastic. Okay, thank you. So, mana yang leaving? Okay. Puan Mahani, kalau Puan Mahani dah join team Oilers, kita akan berjumpa pada pukul 12.30 hari nanti. Kita sambung sesi. Okay. So, again, thank you so much kepada semua yang hadir. I really appreciate it. Alright. So, kalau you perlukan consultation, kita ada satu program. Yang ni saya tak promote lah. Saya dah lama tak promote. Kita namakan dia freemium consultation. Dia adalah premium tetapi percuma untuk 30 minit. So kalau you guys perlukan bantuan saya, nak tanya tentang business you, nak forensik, nak growkan business, you boleh guna pakai platform ini. Okay? So the rest, thank you so much. Puan Siti Humaira, come back. Kita dah tamat. Okay? So, alright. Terima kasih semua. I wish to see you very soon. InsyaAllah. Assalamualaikum. Terima kasih, Coach. Okay, bye. Okay, assalamualaikum. Salam, tolong.